Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Nabiyyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kitab Mukhtasar Sahih Imam Al-Bukhari rahimahullah, Kitabul Jihad, kitab yang menyebut tentang jihad. Babu ma qila fi dir'in nabiy sallallahu alaihi wasallam wal qamis fil harbi. Ini bab apa yang disebut tentang baju besi, dir', baju rantai Nabi, baju besi dia, dan bajunya di dalam peperangan. Hadis yang ke-1257 An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi qubbatin. Ibn Abbas cerita Nabi kita dalam peperangan Badar. Cerita ni dalam peperangan Badar, Nabi kita duduk dalam Qubbah, dalam dia buat khemah gitulah. Nabi duduk di situ, dia panggil Arish. Kalau kita pergi ziarah Badar hari ni pun ada lagi tempat tu, dia buat masjid, dia panggil Masjid Arish, tempat orang buat Qubbah, buat dom ni, buat bilik untuk Nabi duduk situ. Jadi Nabi duduk dalam Qubbah ni, dia baca doa. Doa apa? Allahumma inni ansyuduka ahdaka wa wa'daka. Allahumma in syi'ta lam tu'bad ba'da al-yawm. Nabi doa. Nabi kita bermunajat pada malam peperangan Badar, malam bulan Ramadan, 17 Ramadan tahun 2 Hijrah tu. Munajat malam tu tak tidur dia, munajat sungguh-sungguh. Sampai kata jatuh. Kain yang tak bau dia ni jatuh. Duk munajat. Allahumma inni ansyuduka. Ya Allah, aku minta pada engkau, ansyuduka ay as'aluka, aku mohon dengan engkau, ahdaka wa wa'daka, janji kamu dan perjanjian yang kamu nak beri, nak tolong Islam ni, aku nak hari ni. Allahumma in syi'ta, ya Allah, sekiranya engkau nak binasakan umat Islam yang ada bersama aku hari ni, lam tu'bad ba'dal yaum, tidak ada lagi orang akan menyembah engkau lepas pada hari ni, mati dah lah. Fa akhadha Abu Bakr biyadihi. Abu Bakar gerun tengok Nabi doa begitu kuat sekali munajat dia. Fa akhadha biyadihi, dia pegang tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pegang tangan Nabi doa, ya Rasulullah, hasbuka ya Rasulullah. Hasb. Cukup dah Rasulullah, memadai dah doa yang Nabi kita buat ni. Faqad alhahta ala rabbika. Engkau telah memujuk, engkau telah merayu pada Tuhan engkau. Cukuplah. Wahwa fi dir'i, sedang Nabi kita duk pakai baju si, pakai baju perang. Fa kharaja wahwa yaqul, Nabi kita keluar daripada Qubbah dia, daripada khaimah dia, dia baca ayat Quran ni, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur balis sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, selagi akan kalah kumpulan ini dan mereka akan lari balik. Nabi baca ayat ni. Sahabat-sahabat adanya dengar ayat ni duk mikir, aku duk fikir ayat mana ni? Rupanya ayat ni Nabi kita baca dalam peperangan Badar. Balis sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha. Maknanya masa yang dijanjikan itu, masa itu akan berlaku. Ayat ini pada surah Al-Qamar ayat 45-46. Wa fi riwayatin wa zalika yauma badrin. Peristiwa Nabi kita bermunajat ini di dalam peperangan Badar. Babul hariri fil harb. Ini bab pakai sutera dalam peperangan. Jadi kata di syarah hadis, waqad tarjama al-Imam al-Bukhari li hadzal hadis fi kitabil libas. Jadi Imam Bukhari bawa hadis ni dalam kitab al-libas, kitab tentang pakaian. Dia kata apa? Babu ma yurakhasu lirijali min al-harir lil hakati. Perkara yang diharuskan, yang diberi kelonggaran pada orang laki-laki boleh pakai sutera kerana gatal. Mana kalau orang ni kena nyakit kulit berat, baju lain semua tak boleh pakai semua dah, dia kena pakai sutera je baru selesai gatal dia ni, boleh dia pakai. Nah, itu Imam Bukhari bawa hadis ni dalam Kitabul Libas. Jadi di sini dibawa sekali lagi dalam bab mana? Dalam bab peperangan. An Anasin radhiyallahu anhu qala
rakhasan nabiyyu, nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah memberi kelonggaran kebenaran li Abdurrahman ibni Auf wa Zubair. Abdurrahman bin Auf dengan Zubair bin Awam ini radhiyallahu anha fi qamisin min harir, boleh pakai baju yang dibuat daripada sutera, min hikkatin kanat bihima, kerana ada sakit kulit gatal maka dia boleh pakai. Hikkah tu mana gatal. Jadi wa qad ikhtalafal ulama, para ulama telah berbeza pandangan tentang orang laki-laki pakai sutera. Famana'ahu Abu Hanifah wa Malik mutlaqan. Abu Hanifah dengan Malik kata la, tak benar sama sekali. Orang laki-laki jangan sentuh sutera. Tak benar. Wa ajazahu Syafi'i wa Abu Yusuf lid-darurah. Syafi'i dengan Abu Yusuf benar kerana darurat. Kalau orang ni kata tak boleh pakai, boleh pakai sutera. Berdasarkan kepada hadis Abdurrahman dan Az-Zubair ini radhiyallahu taala anil jami'. Wa annahu aw anhu fi riwayatin, daripada Anas juga dalam riwayat lain, annahuma syakau ila nabi. Dua orang sahabat ini mari mengadu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni al-qamla, ada gutu banyak dia ni. Kata fa arkhasalahuma fil harir, maka diberi kelonggaran kepada dua sahabat ini boleh pakai sutera. Cerita sutera ni cerita waktu Ana pergi melawat negara Cina. Bila sampai ke Beijing, wajib kita kena pergi ziarah kilang sutera. Oh, dia tunjuk daripada apa ni, ulat lagi, kas ulat sutera tu. Cina tu Cina sungguh, Cina asli. Pandai cakap Melayu, dia kata ini kepompong, nama-nama benda-benda, dia boleh rakyat cerita. Eh, kata awak belajar mana bahasa Malaysia? Dia kata dia belajar di Universiti Beijing. Boleh belajar Melayu. Lebih baik daripada anak Cina beranak di Malaysia ni. Duk main lu gua. Dia tak ada lu gua. Dia cakap betul, cakap bahasa Malaysia. Kali Cina kita sini pun kena hantar balik ke benua. Biar belajar bahasa Melayu, baru balik mari sini semula. Ada. Pandai dia cakap. Ha, tapi yang kita takutnya, bila dia tengok kita pakai kopiah ni, pakai jubah ni, tak nak beli sutera. Dia kata kenapa? Ramai orang Malaysia mari sini beli sutera. Kata saya tanya, laki-laki ke perempuan? Dia kata laki-laki. Ha, kata tak ada apa dah lah. Orang laki-laki pakai sutera ni haram. Nabi dalam hadis Nabi kata haramun ala zukuri ummati. Haram orang laki-laki umat aku ni pakai sutera, boleh orang perempuan pakai. Jadi kalau orang beli juga nak macam mana? Biasanya dia beli kain cadar. Kalau beli kain bolehlah kita kata isteri dia pakai. Kalau kain cadar macam nak buat? Isteri boleh tidur lah, tapi suami nak tidur macam mana? Ini cerita panjang lah. Kita cerita kat lain nanti. Babu ma fi qita ma qila fi qitali Rum. Ini bab apa yang menyebut tentang berperang dengan Rum, kelebihan bagi lawan Rum. An Ummi Haram radhiyallahu anha annaha sami'atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Ummu Haram dengan Nabi kita bersabda, awwalu jaysin min ummati yaghzuna al-bahra. Umat tentera pertama di kalangan umat aku ni yang berperang melalui jalan laut, masuk ke laut. Qad aujabu. Orang ni, rombongan ini, mereka akan dapat wajib dapat masuk syurga. Subhanallah. Jadi sebab amalan dia ni payah. Orang Arab tak naik perahu, dia naik unta. Tiba-tiba rombongan ni pergi dengan kapal. Jadi ada kata qalat, Ummu Haram kata, qultu ya Rasulullah ana fihim, saya ada bersama mereka ke? Qala anti fihim. Subhanallah. Nabi kata, makcik Ummu Haram bersama dengan rombongan itu. Dia pergi juga. Ni, makcik kita ni radhiyallahu anha. Qalat summa qala an-nabiyyu. Kemudian Nabi kita bersabda lagi, awwalu jaysin min ummati yaghzuna Madinata Qaisar. Rombongan yang pertama, tentera yang pertama di kalangan umat aku ni yang pergi nak memberangi bandar Qaisar. Mana bandar Qaisar ni? Bandar Konstantin. Qaisar. Rom punya. Qaisar dengan Kisra. Kisra tu Paris. Qaisar Rom.
Wahyal al-yaum Madinatu Istanbul, Turki. Konstantini, iaitulah negara Istanbul sekarang. Maghfurun lahum. Rombongan ini diberi keampunan kepada mereka. Subhanallah. Fakultu ana fihim. Saya bersama mereka ke? Amu haram. Tanya pula nak pergi perai lagi dia. Qala la. Anti tak masuk dalam rombongan ini. Nah, jadi, pasal itulah di antara mangkap kelebihannya Muhammad Al-Fatih. Kerana dialah di antara yang membuka negara Konstantin, negara Turki sekarang, Istanbul. Dia yang buka. Ajaib tuan-tuan. Baca dalam buku, dalam sejarah Muhammad Al-Fatih. Baca sejarah dia. Pelik. Kalau boleh beli CD, walaupun cerita kartun, tapi menarik. Dia ambil macam mana ayah dia didik Muhammad Al-Fatih. Bagaimana guru dia mentakdib dia sehingga dia boleh jadi pemimpin yang besar di saat umur dia masih muda. Ambil cerita ni biar anak-anak kita baca tengok kehebatan Muhammad Al-Fatih membuka Konstantinopel. Subhanallahil azim. Tuhan beri pada dia. Jadi tentera-tentera ni dapat mangkap, dapat apa ni, satu kelebihan Nabi kita beri. ISO lah kalau kita zaman kita hari ni kak. Babu qitalil yahud, ini bab berperang dengan Yahudi. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tuqatiluna al-yahud, lagi akan datang satu masa orang Islam akan berperang dengan Yahudi. Hatta yakhtabi'a ahaduhum wara al-hajar, Yahudi akan berselindung di sebalik batu, sembunyi. Fayaqul, batu cakap, ya Abdullah, hadza yahudiyun wara'i faqtulhu. Batu cakap, hey hamba Allah, ni Yahudi di belakang aku ni, mari potong kepala. Sekarang ni Yahudi balik ke Palestin, berhimpun di situ untuk dibunuh oleh orang Islam di akhir zaman. Hadis ni panjang ni. Wa fi riwayatin la taqumu sa'ah hatta tuqatilu al-yahud. Nabi kata tidak akan berdiri kiamat hingga kamu bunuh Yahudi. Yahudi pada ketika itu tak boleh sembunyi. Sembunyi alik batu, batu cakap. Sembunyi alik pokok, pokok cakap. Pokok cakap, ya Muslim, hadza Yahudi. Eh, Muslim, belakang aku Yahudi. Illa syajaratal gharqat. Satu jenis pokok, nama dia pokok gharqat. Pokok ni jadi ejen, tali baru Yahudi. Tak cakap. Duk dia, Yahudi sembunyi. Dia. Kata itulah orang kata, di Palestin hari ni banyak pokok Yahudi duk tanya pokok ni, pokok gharqat ni. Sebab dia nak sembunyi belakang tu nanti. Dia tahu juga cerita. Subhanallahil azim. Jadi kita janji, Nabi SAW beri jaminan kepada kita, orang Yahudi akan dibunuh. Sampai mereka Yahudi batu tolong bagi tahu. Hari ni pun Yahudi duk balas dengan batu ya. Anak-anak Palestin lah tak batu ya. Anak-anak orang Islam dan negara lain bernegara Islam ada batu je. Ha. Anak Yahudi lontar batu, anak orang Palestin lontar batu pada Yahudi, anak orang Islam lain ada batu, reti cakap je. Tahu orang ada batu. Tak kira apa nak buat. OIC dia panggil. Tengok saja, aku tengok je. OIC. Hai, buat tengok di Syria. Umat Islam di Syria dibunuh oleh pokok Nusairiyah ni. Apa benda yang kita buat? OIC betul, tengok ya apa buat. Subhanallahil azim. Lemahnya umat Islam di akhir zaman. Babu qitali turk. Ini bab berperang dengan Turki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'atu hatta tuqatilu turk. Tidak akan berlaku kiamat hingga kamu berperang dengan Turk. Bapak Turk, Turk ini buat mana ni? Sigharul ayun, sempit mata. Mata dia sempit. Humral wujuh, mukanya merah. Mana orang putih lah, orang putih rupa jadi merah. Zulfal unuf, hidung kepek. Buat mana ni? Pergi cari tengoklah. Mata sepik, muka merah, hidung kepek. Ka'anna wujuhahumul majanul mutraqah. Subhanallah, ni buat bandingkan. Seolah-olah muka mereka ini perisai yang dibuat daripada kulit, lepek gitu. Wala taqumu sa'ah, tidak akan berlaku kiamat hatta tuqatilu qauman ni'aluhumus sya'ar, sehingga kamu berperang dengan satu kaum kasut dia buat daripada bulu. Ini puak mana ni, puak-puak Turkistan, puak-puak apa sebelah sana kali, wallahu alam. Kita tak sempat tengok. Kalau tengok dalam hadis asyratu sa'ah dibahas panjang oleh ulama dalam cerita. Babu du'a'i alal musyrikin bil hazimati wazalzalah.
Ini bab doa ke atas orang kafir musyrikin dengan kekalahan dan kehancuran. Boleh kita doa kepada orang kafir yang jahat, yang lawan Islam. Orang kafir yang baik-baik tak ada masalah. Biar duduk sekali dengan kita tak apa. Dia cara dia, kita cara kita. Kita dakwah dia sekali-sekala, ajak mari. An Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhuma qala. Da'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumal ahzab 'alal musyrikin. Nabi kita doa pada hari peperangan Ahzab. Bila? Peperangan Ahzab ni bila berlaku? Tahun yang kelima hijrah dalam bulan Syawal. Ingatlah. Peperangan Ahzab ni lima hijrah dalam bulan Syawal. Nabi kita doa, Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, Allahumma hzimil ahzab, Allahumma hzimhum wa zalzilhum. Ya Allah, Tuhan yang menurunkan kitab, yang segera kira-kira, ya Allah hancurkanlah Ahzab, ya Allah kalahkanlah Ahzab, ya Allah hancurkan mereka dan goncangkanlah mereka. Doa ni kita boleh baca. Yahudi jahat hari ni, pemimpin-pemimpin negara-negara umat Islam yang nak bunuh orang Islam, kita doa kepada mereka, Allahumma munzilil kitab, sari al-hisab, ihzimit tughat wal mulhidin was sahyuniyin wal yahud wa man syai'ahum, Allahumma hzimhum wa zalzilhum, Allahumma ansur ikhwanil muslimin al-mustad'afin fi Falastin wa fi Suria wa fi al-Iraq wa fi Yaman wa fi kulli makan ya rabbal alamin ya qawi ya matin. Doa, ambil doa ni buat munajat malam-malam, minta Allah Ta'ala beri pertolongan kepada saudara-saudara kita umat Islam di negara-negara yang ditindas oleh pemimpin mereka sendiri. An Aisyah radhiyallahu anha qalat, dakhala al-yahudu 'ala an-nabi. Yahudi masuk jumpa Nabi. Faqalu assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dia tak kata assalamu alaikum, assalamu alaikum. Maknanya celaka mampu lamun. Bahasa dia gitu. Aisyah dengar. Bila Aisyah dengar, dia jawab lalu, fala'anathum, dia laknat. Wa alaikumul la'nata wal ghadab. Jadi Aisyah kata, katamu lah laknat. Aisyah jawab balik. Nabi diam. Nabi jawab lagu lain. Faqala malaki. Nabi kata, apa awak ni Aisyah? Kata kuat-kuat ni. Qultu awalam tasma' ma qalu. Hey, Rasulullah tak dengar kau, dia kata apa Rasulullah? Assalamu alaikum. Qala awalam tasma'i ma qultu. Mu tak dengar apa aku jawab? Aku jawab wa alaikum, ke atasmu lah. Sam, celaka lah anak tu. Cukup. Kita jangan tambah. Kita cukup memadai dengan lafaz itu. Jadi boleh kalau orang kata kita laknat, kita jawab balik wa alaikum, ke atasmu lah, apa akunya. Kita balas balik setakat tu je, jangan lebih-lebih. Jadi Aisyah bila lebih, Nabi kita tegur dia, Aisyah lah, jangan laknat dia, cukup kita balas balik doa dia. Babu doa lil musyrikin bil huda liat ya ta'allafahum. Ini bab doa untuk orang kafir minta petunjuk, liat ta'allafahum, supaya jinak hati dia. Boleh kita doa untuk orang kafir, tapi bukan doa bagi orang kafir, jangan. Lain tu, addu'a lil musyrikin bil huda, berdoa untuk minta petunjuk pada orang kafir. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qadima Tufail bin Amr ad-Dausi. Datanglah Tufail bin Amr ad-Dausi daripada kabilah daripada Yaman, kabilah di Yaman. Wa ashabuhu, dan kawan-kawannya, ala nabi, mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulullah, inna dausan asad wa abad. Ya Rasulullah, puak-puak Daus, puak-puak aku juga, kabilah Daus ni asad, deraka, tak mau masuk Islam. Fadu'ullaha alaiha. Tengok Arab ni kalau diguna ala, maknanya doa lah anak ke atas orang tu. Kalau li, doa untuk, untuk, bukan ke atas untuk. Itu beza. Jadi fadu'ullaha alaiha, doalah kepada Allah Ta'ala biar Tuhan lah anak mereka. Faqila halakat Daus, hadausun. Jadi orang kata biar binasa adalah Daus. Dan Nabi doa hancurlah Daus. Nabi doa apa? Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim. Subhanallah. Nabi tak doa laknat, Nabi doa baik. Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan wa'ti bihim. Ya Allah, beri hidayahlah kepada puak Daus biar mereka datang ke Madinah ni jumpa aku masuk Islam.
Ha. Ni masyarakat Melayu ni pelik. Kalau orang doa kau orang kafir, doa matuk hidayah. Gagal rius kapo. Apa ni doa lah. Kita boleh doa kepada orang kafir untuk masuk Islam. Boleh. Contohnya kafir ni baiknya kita. Kita doa, ya Allah, biarlah dia ni, berilah hidayah kepada ahcum kapo dia ni. Biar masuk Islam. Boleh kita doa. Ha, tapi jangan kita doa Allah, doa lah panjang umur lah orang ni, berkat dalam hidup dia, rezeki banyak. Tak boleh lah, dia kapi. Kita doa biar masuk Islam. Ha, doa hidayah. Ha, tak jadi masalah. Yang jadi masalahnya, bila campur tangan orang politik ni. Oh, dia kata doa apa kau orang kapi. Macam-macam buat kita ni, dia tukar barat habis dah. Tak tahu, dia lebih kepada sentimen masyarakat daripada agama. Tengok ni. Nabi kita doa, Allah mahdi dausan wa atibih. Kau orang ke daus. Orang suruh doa lah anak, Nabi kita doa bihidayah. Subhanallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni sangatlah rahmatnya orang, okay? Bukan macam kita suka laknat orang. Ha. Babu du'a in nabi sallallahu alaihi wasallam ila al-islam wa nubuwati wa alla yattakhidha ba'dhum ba'dan arbaban min dunillah. Kita sambung lagi lah depan ni insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.